Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat seiman, Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi dengan siri yang ke-47. Saya kira elok kita berbincang tentang soal-soal akidah, iaitu sifat-sifat yang benar dalam kita beribadah kepada Allah, ya. Kemuliaan seorang hamba adalah dengan beribadah kepada Allah Azza wa Jal semata-mata tanpa mempersekutukannya dengan sesuatu apa pun juga, ya. Dan semakin seorang hamba itu menambah ketundukan dan peribadahan kepada penciptanya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala, maka semakin bertambah pula kesempurnaan dan darjatnya di sisi Allah. Seorang hamba tidak mungkin mengetahui cara beribadah kepada Allah Azza wa Jal dengan benar kecuali hanya dengan akal dan perasaannya sahaja, ya. Yang mana kita tidak mampu hanya dengan akal dan perasaan kita, kita sangka kita telah dapat beribadah kepada Allah dengan benar. Tetapi Allah telah pun mengutuskan rasul-rasulnya dan kitab-kitabnya untuk jadikan sebagai petunjuk kepada kita, ya. Ibadah yang benar kepada Allah Azza wa Jal harus dilakukan atas dasar kecintaan, berharap rahmat dan pahala daripada Allah, takut seksanya dan disertai ketundukan dan keagungan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala memuji Nabi Zakaria sekeluarga, dia berfirman, sesungguhnya mereka Nabi Zakaria sekeluarga adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan-perbuatan yang baik dan mereka berdoa kepada kami dengan harap dan takut. Dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Surah Al-Anbiya ayat yang ke-90, ya. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata, di antara salaf ada yang mengatakan bahawa barang siapa beribadat kepada Allah Azza wa Jal hanya dengan kecintaan, maka dia seorang yang zindik, iaitu seorang yang munafik, ya. Yang mana tidak sempurna keimanannya kepada Allah jika dia beribadat semata-mata atas dasar cinta, kerana dia seharusnya melahirkan perasaan takut dalam dirinya apabila dia beribadah kepada Allah. Dan barang siapa yang beribadah kepada Allah hanya dengan harapan, maka dia adalah orang murji'ah. Siapakah golongan murji'ah ini, ya? Murji'ah adalah salah satu firqah yang beranggapan bahawa amal tidak termasuk hakikat iman. Mereka juga beranggapan bahawa dengan adanya iman, maka maksiat tidak akan membahayakan iman tersebut. Maknanya dia memisahkan di antara iman dengan amal ibadat. Pada mereka, sekadar adanya iman, sekalipun dia mengabaikan amal-amal soleh, malahan melakukan maksiat, itu tidak sedikit pun menggugat keimanan mereka, ya. Dan barang siapa yang beribadah kepada Allah hanya dengan rasa takut, maka dia seorang haruri. Okey, siapa pula orang-orang haruri ini, ya? Yang ini orang-orang yang berfahaman Khawarij. Ini adalah orang yang terbalikkan daripada orang-orang Murji'ah tadi, ya. Yang mana jika Murji'ah ini menganggap mudah bahawa asalkan ada iman saja, tanpa melakukan amal soleh ataupun dengan melakukan maksiat sekalipun tidak akan merosakkan iman mereka. Tetapi golongan Khawarij ini adalah orang yang terbalik pula. Dia terlalu takut kepada Allah sehingga melewati batas, berlebih-lebihan. Dan golongan orang-orang Khawarij inilah yang suka mengkafirkan orang-orang Islam yang lain yang melakukan dosa besar. Sedangkan di dalam Islam, orang-orang Islam yang melakukan dosa besar, mereka bukanlah kafir. Mereka adalah orang-orang yang fasik. Dan seandainya mereka bertaubat dengan taubat yang sesungguhnya sebelum mereka wafat, sebelum mereka mati, insya-Allah Allah akan menerima taubat-taubat mereka, ya. Maka orang-orang Khawarij ini adalah golongan yang pelampau di dalam soal takut, ya, kepada Allah. Inilah asal usulnya orang-orang yang melakukan pemberontakan, ya. Haruri ini, golongan Haruri ini dinisbatkan kepada kampung yang bernama Harura, iaitu di luar kota Kufah. Ada mereka berkumpul di situ, ya, sebelum melakukan pemberontakan terhadap Khalifah Ali bin Abi Talib, ya. Dan ini adalah pemberontakan pertama oleh golongan orang-orang yang berpahaman Khawarij ini, ya.
Dan barang siapa yang beribadat kepada Allah dengan kecintaan, rasa takut dan harapan, maka dia adalah orang yang beriman dan dia adalah orang yang memiliki tauhid yang murni. Ini sebagaimana yang ditulis oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah di dalam kitabnya Al-Ubudiyah, ya. Kemudian kita lihat pula kepada kecintaan dan ketundukan kepada Allah. Yang mana mencintai Allah adalah asas ibadah yang paling utama, ya. Oleh sebab itu seseorang hamba wajib mencintai Allah dan mencintai semua jenis ketaatan yang Allah telah fardukan ke atas kita, ya. Sehingga kita beribadah, jika kita lakukan dengan kecintaan kepada Allah, maka setiap sejenis ketaatan yang Allah telah tentukan kepada kita, kita akan melakukan ketaatan tersebut dengan rasa cinta kepada Allah semata-mata, ya. Dan begitu juga seorang hamba wajib membenci segala kemaksiatan-kemaksiatan yang dibenci oleh Allah Azza wa Jal, termasuk membenci orang-orang yang dibenci oleh Allah dari kalangan orang-orang kafir dan musyrik. Seorang hamba juga wajib mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah Azza wa Jal, iaitu orang-orang yang beriman. Yang pertama-tama adalah para rasul, terutamanya mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam lebihi daripada kecintaan kita kepada anak kita, orang tua atau seluruh manusia, hatta kepada diri kita sendiri, ya. Okey, sekarang ni kita lihat pula apakah keutamaan khauf, iaitu perasaan takut kepada Allah Azza wa Jal, ya. Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan hamba-hambanya untuk takut kepadanya dan dia menjadikannya sebagai syarat keimanan. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesungguhnya mereka itu tidak lain hanyalah syaitan yang menakut-nakuti kamu dengan kawan-kawannya, iaitu orang-orang musyrik Quraisy. Kerana itu janganlah kamu takut kepada mereka, tetapi takutlah kepadaku jika kamu benar-benar orang-orang yang beriman. Dan Allah Subhanahu Wa Taala juga memuji hamba-hambanya yang takut kepadanya dengan firman-Nya, sesungguhnya orang-orang yang berhati-hati kerana takut kepada azab Tuhan mereka dan orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat Tuhan mereka dan orang-orang yang tidak mempersekutukan dengan Tuhan mereka akan sesuatu apapun dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan dengan hati yang takut kerana mereka tahu bahawa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Tuhan mereka. Mereka itu bersegera untuk mendapat kebaikan-kebaikan dan merekalah orang-orang yang segera memperolehinya. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 57 sehingga ayat ke-61. Dan Allah Subhanahu Wa Taala telah menjelaskan balasan yang telah disediakan di akhirat nanti bagi hamba-hambanya yang takut kepadanya, di mana dia berfirman di dalam surah Ar-Rahman ayat 46, dan bagi orang yang takut akan saat menghadap Tuhannya ada dua syurga. Demikian juga, ya, takut kepada Allah Azza wa Jal dengan sebenar-benarnya merupakan salah satu sebab kita dapat meraih keamanan di akhirat nanti. Sebagaimana yang diriwayatkan dalam sebuah hadis kursi dari Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Azza wa Jal berfirman, demi kemuliaanku dan kebesaranku, aku tidak akan mengumpulkan dua keamanan dan dua ketakutan untuk hambaku. Jika hambaku merasa aman kepadaku di dunia, aku pasti menjadikannya takut pada hari kiamat yang aku akan mengumpulkan hamba-hambaku. Sebaliknya, jika dia merasa takut kepadaku di dunia, aku pasti menjadikannya aman pada hari kiamat yang aku akan mengumpulkan hamba-hambaku. Hadis riwayat Abu Nuaim. Yang mana hadis ini sanadnya lemah, ya, namun dikuatkan dengan jalur-jalur yang lain sehingga dihasankan oleh Syekh Al-Albani dalam kitabnya Silsilah As-Sahihah, ya. Oleh kerana itu, setiap hamba memang wajib beribadat kepada Allah Azza wa Jal disertai dengan rasa takut akan hukuman dan siksaannya, ya. Okey, apakah kesan daripada kita memiliki rasa takut tersebut, ya? Iaitu rasa takut yang terpuji akan membuatkan kita bersegera kepada Allah, ya, dan menghalang kita daripada hal-hal yang diharamkan oleh Allah. Sehingga orang yang benar-benar takut kepada Allah Azza wa Jal akan bergegas meninggalkan kemaksiatan-kemaksiatan yang akan mengakibatkan siksaan dan
bencana. Okey, setelah kita beribadat kepada Allah dengan rasa cinta dan takut, iaitu rasa perasaan khauf ya, yang seterusnya adalah memiliki perasaan raja, iaitu berharap akan rahmat Allah. Rajak secara bahasa artinya adalah berharap. Maksudnya kita mengharapkan pahala Allah Subhanahu Wa Taala, mengharapkan ampunan dan rahmatnya ya. Di mana perasaan berharap kepada Allah Azza wa Jalla ini harus kita sertai dengan amalan. Sebagaimana firman-Nya di dalam surah Kahfi ayat yang ke-110, barang siapa mengharap perjumpaan dengan Rabb-Nya, maka hendaklah ia mengerjakan amal yang soleh dan janganlah ia mempersekutukan sesuatu pun dalam beribadat kepada Rabb-Nya. Imam Ibn Qayyim rahimahullah berkata ya, orang-orang yang arif iaitu orang yang mengenal Allah dengan baik telah sepakat bahawa raja tidak sah kecuali disertai dengan amalan. Yang mana perasaan berharap kepada rahmat Allah tadi ya. Kemudian beliau berkata, raja ada 3 jenis iaitu 2 jenis terpuji dan 1 jenis yang tercela. Pertama adalah jenis yang terpuji adalah yang pertamanya berharapnya seseorang yang telah melakukan ketaatan kepada Allah Azza wa Jal di atas cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka orang ini adalah orang yang mengharapkan pahalanya. Ini adalah sifat takut ataupun pengharapan kepada Allah yang terpuji. Kedua adalah sifat yang terpuji dari segi rajak ya, pengharapan kepada Allah ini iaitu seseorang yang telah berbuat dosa-dosa lalu dia bertaubat darinya. Maka orang ini adalah orang yang mengharapkan pahalanya, mengharapkan ampunan daripada Allah Azza wa Jal, ampunan, kebaikan dan kemurahannya, kesabaran dan kedermawannya Allah, maka ini juga adalah rajak yang terpuji. Yang ketiga adalah seorang yang terus-menerus dalam melalaikan kewajipan-kewajipan, malah terus-menerus di dalam dosa-dosa. Dia mengharapkan rahmat Allah tanpa disertai amalan ya. Ini adalah terpedaya oleh angan-angan kosong, dan ini adalah pengharapan yang dusta, pengharapan yang tercela sebagaimana yang dimiliki oleh orang-orang Murji'ah tadi ya. Maka seorang Islam wajib beribadat kepada Allah Azza wa Jal dengan mengharapkan pahalanya, dan wajib bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika berbuat maksiat dengan mengharapkan ampunan Allah. Sesungguhnya Allah berfirman di dalam surah Al-A'raf ayat ke-56, dan janganlah kamu membuat kerosakan di muka bumi sesudah Allah memperbaikinya, dan berdoalah kepadanya dengan rasa takut tidak akan diterima dan harapan akan dikabulkan. Sesungguhnya rahmat Allah amat dekat kepada orang-orang yang berbuat baik ya. Al-Hafiz Imam Ibn Qasir rahimullah berkata ya, Allah memerintahkan beribadat kepadanya, berdoa kepadanya, memohon dan merendahkan diri kepadanya dengan berfirman, berdoalah kepadanya dengan rasa takut dan harap, iaitu takut akan pedihnya siksaan Allah di sisinya nanti, dan harapan kepada pahala yang banyak yang ada di sisinya ya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah tafsir daripada Imam Ibn Qasir terhadap surah Al-A'raf ayat yang ke-56 tadi. Kesimpulannya adalah ya, bahawa seorang Muslim wajib beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan rasa kecintaan kepadanya dan takut kepada siksanya dan mengharapkan pahalanya. Namun begitu ya, rasa khauf ini, rasa takut ini tidak boleh berlebihan sehingga membuatkan seseorang itu berputus asa daripada rahmat dan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga perasaan rajak tadi tidak boleh berlebihan sehingga bergantung kepada rahmat dan ampunan Allah Subhanahu Wa Taala dengan tidak meninggalkan maksiat yang dilakukan ya. Namun ketika dalam keadaan sihat, sepatutnya kita hendaklah lebih merasa takut kepada Allah sehingga mendorong kita untuk melaksanakan ketaatan dan meninggalkan kemaksiatan. Sedangkan ketika kita berada dalam keadaan sakit, sepatutnya perasaan rajak iaitu perasaan berharap akan rahmat Allah dan ampunan Allah inilah yang lebih dominan, sepatutnya lebih menguasai kita, sehingga sekiranya dengan sakit tersebut kita dijemput Allah, ajal telah datang kepada kita, maka kita akan meninggal dalam keadaan
husnuzon, bersangka baik kepada Allah ya. Dan kita akan bergembira dengan pertemuan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala nanti ya. InsyaAllah. So, marilah kita berdoa kepada Allah dengan lafaz, Ya Allah, limpahkanlah kepada kami kecintaan-Mu yang mendorong kami untuk melaksanakan peribadatan terhadap-Mu. Rajak, iaitu mengharapkan pahala dari-Mu yang akan memberikan kami semangat untuk melakukan ketaatan dan takut akan siksa-Mu yang akan menyebabkan kami jauh dari kemaksiatan. Dan anugerahkanlah kami rahmat-Mu yang meliputi segala sesuatu. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar lagi Maha kuasa mengkabulkannya ya. Amin ya rabbal alamin. Setakat itu saya harap kita dapat beribadah kepada Allah dengan benar, iaitu dengan rasa cinta, takut dan penuh pengharapan kepada Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.